atas ruang itu dan sahabat-sahabat. Nah, dia akan minta bagi Tuhan. Nah, bila kita faham begitu, hati kita berkenan. Ada pada minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, bila masa itulah di antara masa keadaan yang mustajab. Maknanya kita sungguh-sungguh, bukan main-main, bukan badan jadi hasanah, wafat hasanah, okey nak itu main. Betul-betul Rabbana kita tidak mengharapkan ya Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga di antara ini juga ya, kita menghadap kiblat dan mengangkat tangan. Nah, kalau yang ada kalau kita sembahyang berjemaah ya, kalau lama umpama imam ada berzikir dan sebagainya, dia boleh dia menghadap mukanya ke arah kalau dia solat sunnah imam ya, kalau dia jadi imam nanti tak boleh juga, tapi dibolehkan dia menghadap ke arah makmum atau dia menghadap ke kanan kalau dia jadi imam. Ini yang Nabi buat. Sahabat cerita Nabi dia lupa dia bagi sadar dia sama ada dua keadaan, dia menghadap ke dia ke jemaah atau dia menghadap ke kiblat. Kalau semuanya berjamaah. Kalau dia solat atau menghadap ke arah kiblat. Kemudian yang keempat, dia merendahkan suara sekadar yang boleh didengar oleh dirinya sendiri atau orang yang berada di sisinya. Kalau dia imam, tinggikan sedikit suara supaya boleh didengar. Bukan dia nak bertempik menyalahi kaedah atau beradab. Dia tinggikan suara supaya orang boleh dengar. Pasal apa supaya orang boleh dengar? Supaya jemaah tahu apa yang dia minta. Supaya jemaah tahu apa yang dia minta, baru kalau dia kata amin. Ini di amin. Imam minta doa Al-Fatihah dia. Dia jadi imam, kena punya lafaz kami, kita menunjukkan ramai. Ini dia Rabbighfirli wa liwalidayya. Wahai Tuhanku, ampunkan dosaku dan dosa kedua bapaku. Orang lain amin itu dia. Tak kena. Katanya ya Rabbana finnana dunumbana wa liwalidina semua kita belakang kami. Kenapa? Suara tidak boleh bertempik dan juga berteriak. Ya, suara tinggi tak apa, tapi tidak boleh keras. Ya, tak boleh kita bertempik dan sebagainya. Allah itu Maha mendengar. Ya. Kemudian menggunakan bahasa yang sederhana yang menunjukkan kerendahan hati. Lebih utama ialah doa-doa yang diambil dari Al-Quran dan doa-doa yang diikuti daripada Nabi SAW, para sahabat dan tabi'in. Itulah doa mahfuz. Doa mahfuz Al-Quran yang pertama ya, daripada hadis sahabat dan juga para tabi'in, ulama-ulama yang pertama. Apa? Itu yang pertama. Kita nak baca dalam bahasa yang kita faham tak apa, nak reka sendiri tak apa. Pasal apa? Itu yang kita nak minta kepada Allah SWT. Kita nak minta supaya anak kita berjaya dalam pemeriksaan. Ada dalam hadis ada, tak ada dalam hadis tulis yang tidak ada, yang ada. Yang itu tidak boleh minta dengan bahasa Melayu. Jadi doa ini apa yang kita nak supaya Allah kurniakan kepada kita. Yang utamanya apa? Kita minta dalam dunia akhirat, yang Allah sebut dalam Al-Quran, yang Nabi sebut itu yang utama. Yang dunia ini boleh kita minta. Ya, dan kita setiap kali kita berdoa kepada Allah, kita pasti akan mendapat yang pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Karena doa adalah merupakan di antara cabang ibadah yang memang disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi buat itu di antara yang boleh disebut pada malam ini. Mudah-mudahan yang kita semua diberi keberkatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan apa yang kita sebut tadi yang mudah-mudahan memberi manfaat ya kepada kita semua. Qul la rasulullah wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat wastaghfiru innahu ghafurur rahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma faqihna fid-din wa 'allimna at-ta'wil wa qina siratal mustaqim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Alhamdulillah.